TV KPM Aduh streslah macam ni. Semua tak kena. Ni hey, mana penyapu nak jumpa? Tak jumpa pun apa pula. Eh, hey, hey, eh Nisa, apa ya. ni? Apa? Ha? Orang tengah masak lemang, tengah masak rendang ni. Awak kenapa ngomel sorang-sorang ni? Ya hey, streslah. Saya <coughs> saya saya emosi. Eh. Hey, kenapa ah, rendang ni rasa apa? Rasa puasa saya. Hmm, Sebab awaklah ni. Ha. Ada. Saya stres ni. Semua benda tak kena ni. Saya nak nyapu siapa nyapu okay, tak jumpa. Okay, okay, emosi tak emosi. Lepas tu bertenang. eh lah, ya, Okey yeah. dah dah bertenang. Bertenang okey. Nanti okay. saya akan tunjukkan cara macam mana nak mengawal emosi dan mental. Oh iya ke? Ikut saya. Okey, baiklah terima kasih. Assalamualaikum hai semua. Anda sedang menonton teras di Didik TV KPM. Satu lagi episod di mana kita akan berkongsi topik dan subjek yang sangat-sangat menarik untuk kita bincangkan dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita. Tetapi sebelum tu, ni saya ingatkan kepada anda semua agar kekal menjadi SOP di mana saja anda berada. Nak beraya boleh tetapi jangan rentas negeri. Ya, berayalah dekat rumah jiran-jiran dan saudara mara yang terdekat dengan menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih memakai pelitup muka di tempat awam, kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan juga lazimi penggunaan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Agak-agaknya kan tadi Nisa dah stres-stres, rasa-rasanya anda ada tak perasaan yang sama? Stres, emosi, rasa macam ah semua benda tak kena. Jadi siapa yang akan bersama-sama kita untuk membantu masalah kita ni? Jom kita saksikan profil guru ini. jom kita persilakan guru kita iaitu Cikgu Zuhusni dari SMK Taman Datuk Harun. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, baik. Sihat. Ya, saya terima maaf lah masa masuk dah mengomel seorang-seorang oh, Cikgu. tapi, biasa, biasa. Ya, tapi sebelum tu kan saya nak ingatkan pada anda semua agar kekal menjadi SOP dan apabila kita perlu membuka pelitup muka kita, jangan lupa untuk simpan di dalam bekas yang bersih dan tidak melebihi penggunaan selama 8 jam. Kita masih belum menang melawan COVID-19 jadi kita perlu peka dan berjaga-jaga. Baiklah cikgu sebenarnya hari ini topik saya, topik saya pula topik kita berkaitan dengan apa yang dihadapi ramai orang. Ramai murid-murid di -murid luar sana, di luar sana iaitu pengurusan mental dan emosi. Baiklah Betul. saya rasa bukan saya seorang lah, cikgu kan yang stres, yang rasa macam emosi, rasa macam tak kena, rasa nak marah saja. Jadi itu adalah tanda-tanda orang tengah stres cikgu kan. Betul. Itu adalah tanda-tanda orang yang tengah stres ya. dan apa yang kita tahu zaman sekarang adalah zaman Covid. Betul. Zaman eh orang ada masalah kewangan, ya. zaman orang ada masalah sosial. Uh -huh. Jadi Pengurusan stres, pengurusan mental dan emosinya adalah sangat penting untuk Betul. dipelajari oleh semua orang. Bukan sahaja pelajar tingkatan tiga saya. Pelajar-pelajar ya. yang ada di seluruh Malaysia ni untuk juga ibu bapa-ibu bapa dan seluruh masyarakat Malaysia. Baiklah. Cikgu ada sebut tadi tentang murid-murid. Cikgu, saya pun nak jemputlah kawan-kawan saya yang hmm. juga rakan-rakan dari SMK Taman Datuk Harun. Hai, apa khabar? Semua sihat ya? Hai. Ceria ya? Kalau anda tak stres ya, dan bersemangat untuk subjek kita pada hari ini, bagi Kak Nisa double thumbs up. Yes, yeah, semua bersemangat. Yes, yes. Okey, ha ha ha, sama bergegag-gegalah. Skrin masing-masing nak bagi double thumbs up. Yeah, semangat, baiklah. Semua saya semua nak berkenalanlah dengan kawan-kawan baru saya ni. Kita persilakan Aina, sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Nama saya Nur Aina Siti Habibah binti Malum. Iya. Yeah tagline saya Peace yo. Peace yo. Oh. Baiklah. Terima kasih Aina. Seterusnya kita ada Amar. Silakan Amar. Cakap ni kuat sikit ya mikrofon dekat mulut. Baik. Okey. Hai, uh, assalamualaikum. Uh, nama saya Muhammad Amar bin Ahmad Um, saya dari tingkatan 3. Ya. Ah, um, tagline saya Wow. Wow, baik, baik. Ceria-ceria kawan-kawan kita ni. Okey, kita lihat apa pula tagline Hanisha. Sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Nama saya Nur Hanisha Hassanat. Salam. Tagline saya ialah... Oh, love, mini, lah. love. Okey, baiklah. Tak sekali kita ada rakan kita yang bernama Falsyah. Silakan perkenalkan diri anda dan tagline anda. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Fasyah, tagline saya terbaik. Terbaik. Oh, Bobo Ah ha, macam Nisa tagline Nisa setiap kali teras dah tahu dah double thumbs up yang menandakan diri kita sentiasa bersedia ceria, bersemangat untuk memulakan sesi pembelajaran kita. Baiklah cikgu tadi cikgu ada sebut sedikit mengenai dengan stres. Ha, sekarang ni orang menghadapi pelbagai masalah berikutan dengan pandemik yang melanda. Kalau tak diuruskan dengan baik pasti memudaratkan diri dan juga keluarga. Baiklah, cikgu mungkin cikgu boleh jelaskan dengan lebih lanjut apa sebenarnya yang kita nak belajar pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, baik. Uh, sebelum tu saya belum bagi salam lagi. Assalamualaikum ya, warahmatullahi wabarakatuh. Jadi apa yang akan kita pelajari pada hari ini adalah kita akan lihat di Baik. Okey, butangnya di bawah. Iye. Okey, ya. butang yang di bawah, minta maaf. Okey, uh, tak perlu tengok gambar saya lama-lama. Okey, standard pembelajaran. Kita akan tahu kita akan ambil tahu apa punca hmm. kemarahan kita. Hmm. Kemudian kita juga akan menunjukkan cara mengurus kemarahan. Kita dah marah takkan kita nak biar saja. Perlu ni. diuruskan. Kemudian yeah. kesan kemarahan terhadap kesihatan diri dan orang lain. Hmm. Kita kena faham kalau kita marah bukan memberi kesan pada kita saja tetapi orang sekeliling kita. Hmm. Okey, seterusnya menjana idea cara mengurus kemarahan. Ini nanti kita akan lihat di hujung nanti kita akan tanya sahabat-sahabat ya. kita semua ni ya. bagaimanakah cara mereka menguruskan kemarahan mereka. Baik, cikgu saya tertarik dengan uh, cikgu ada sebut tadi punca kemarahan uh, di mana kemarahan kita apabila dia dah bina stres di dalam diri dia tidak memudaratkan diri kita saja tapi memudaratkan orang sekeliling. Kita akan melepiaaskan kemarahan tu pada kawan kita, keluarga kita atau sesiapa saja yang kita jumpa terus. Ha, montek-entaklah barang ni cikgu saya tadi dan dontek-entak barang kan. Nah, itu menandakan kita ada stres yang perlu di kan Betul. kita ada masalah emosi yang perlu ditangani supaya ininya tidak berlarutan. Betul, Baiklah Anissa. saya nak tanya satu soalan cikgu boleh ya? eh. Kepada okay, cikgu Zul. Uh, biasanya kalau dalam kalangan murid-murid kan di sekolah ah uh, stres yang bagaimana yang mereka selalu hadapi? Okey. Kebiasaannya hmm. di sekolah Yeah. mereka akan menghadapi stres yang berkaitan dengan pelajaran yeah. pendidikan. Mm -mm. Okey, Kalau kita dapat lihat pun, uh, kalau kebanyakannya kita nampak pelajar-pelajar kita ni yeah. yang muka macam monyok, ya, muka Betul. macam masam. Ya. Kalau yeah. bukan disebabkan pelajaran, mesti disebabkan oleh rakan-rakan. Dan kalau tidak disebabkan rakan-rakan, mungkin disebabkan oleh keluarga. keluarga. Kebiasaannya itu yang kita akan jumpa. Mm -hmm. Jarang kita jumpa pelajar yang monyok disebabkan lepas kenerutan. Biasanya mereka lepas kenerutan dengan cikgu disiplin pun, akan jumpa cikgu di sebelah balik. Cikgu, Assalamualaikum cikgu. Kebiasaannya? Ya, Sayalah saya tu. Ah, saya Nisa dulu rupanya. Dah, Nisa dah kena lupa pula nak buat kerja sekolah. Pak, kena. Bila jumpa balik cikgu, cikgu, Assalamualaikum. Minta maaf cikgu ya. Minta maaf ya. Nanti saya ya. buat kerja sekolah sangat okay. biasa macam tu. Ya, jadi ada pelbagai faktor yang kita boleh ambil kira di dalam orang kata apa punca kemarahan, punca stres dalam kalangan murid-murid. Contoh macam cikgu sebut tadi, pelajaran. Mungkin ada ekspektasi ataupun jangkaan daripada ibu bapa di mana oh ibu bapa mungkin nak kita berjaya dalam sesuatu subjek ataupun nak banyak A. Eh. Tapi subjek itu kita lemah jadi kawan-kawan ni dah stres ah uh mesti -huh. bila dia stres dia tak dapat buat dengan baik dia jadi marah uh -huh. dia marah dia akan memudaratkan orang sekeliling jadi kita Betul. akan adakah kita akan belajar bagaimana kita sebagai seorang rakan untuk memberi kepada apa fungsi kita kepada orang yang yang ada masalah masalah kemarahan ni cikgu Hmm. Macam mana tadi soalan dia? Uh, kalau kita sebagai seorang kawan Contohlah saya ada kawan Kalau saya ini duduk emosi je. Adakah kita akan belajar peranan kita hmm. Untuk membantu rakan kita Okey, kebiasaannya hmm. Benda yang paling penting kita kena faham adalah yeah. Orang yang beremosi atau orang yang tengah marah ni, mm -hmm. Dia perlukan seseorang ataupun sesuatu Untuk me, uh, mendengar masalah dia yeah. Untuk dia uh, melepaskan kemarahan dia Baik. Jadi sebagai rakan Benda yang paling, paling penting kita perlu mm -hmm. buat adalah dengar masalah dia. Dengar ha. masalah. Dan hari ini kita akan belajar berkenaan dengan pengurusan mental dan emosi bersama dengan Cikgu Zul serta rakan-rakan saya dari SMK Taman Datuk Harun. Tetapi sebelum kan Cikgu, kita akan berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. Okay. Baiklah, kembali menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa dan juga Cik Guzul dan rakan-rakan saya dari SMK Taman Datuk Harun. Topik kita hari ini adalah pengurusan mental dan emosi. Jom Cik Guzul, kita mulakan. Okey, baik. Perkara pertama yang saya nak pelajar-pelajar saya buat adalah saya nak tengok muka marah macam mana. Marah? Macam mana? Itu senyum. Terus berubah muka masing-masing. Marah? Marah, marah berkerut sikit. Marah. Amah nampak handsome sangat marah. Mana boleh? marah muka kena ah marah pun rasa macam mana kan marah ha, ah tapi lah. paling best kita tengok host yeah. kita muka marah macam mana hmm lah, ini je. kalau orang nampak ni bukan ingat marah ingat <coughs> sedang gembira agaknya Allah okey uh, baik mari kita lihat kita yeah. tengok oh sebelum tu saya nak tanya amar yeah. amar pelajar saya yang paling comel lah pada saya amar Silakan, apa Omar. yang okay. terpacul ataupun apa yang awak dapat gambarkan bila dengar perkataan marah? Awak yeah. rasa apa? Um rasa macam emosi seorang tak tak terkawal dengan betul. Oh, okey okey. Gambaran tak terkawal. awal. Gambaran awal daripada marah boleh? Boleh diterima. Okey, okay. mari kita lihat. Oh, sejuk studio ni eh. Betul, orang sejuk, Saya berpeluh tubuh ni sebab yeah. sejuk. Okey. <laughs> Okey, mari kita lihat pada pengenalan dia. Okey, marah merupakan perasaan semula jadi yang timbul akibat beberapa faktor. Antaranya, hmm. makanan, makanan. Tempat perlindungan. Kena faham, eh? makanan bukan bererti awak order makan, makanan lambat datang. Ya. Bukan. Jangan marah sebab tu. Makan apa yang kita makan, itulah yang membuatkan kita emosi itu tak stabil. Betul. Kemudian tempat perlindungan. Uh -huh. Okey rumah macam mungkin rumah tu ramai sangat orang dalam rumah tu jadi awak rasa macam tak selesa uh -huh. boleh jadi punca kemarahan. Yeah. Tekanan hidup berkaitan dengan sekolah macam Lisa tanya tadi, uh -huh. berkaitan dengan keluarga, kawan-kawan, kesihatan dan keuangan. perkara-perkara ni adalah sangat berkait rapat dengan kemarahan seseorang. Kemudian Betul, tidak mencapai apa yang diingini kerana perkara-perkara di luar kawalan. Sebagai contoh, awak nak lepak dengan kawan-kawan mm. uh, di apa orang panggil sisi. Tiba-tiba mm. hujan. Awak pun marah-marah. Itu di luar kawalan. Awak tak payah yeah. marah-marah. Cari solusi. Ambil payung. Delaena. Ya. Ah, ha, sebagai contoh. Malah pula hujan, nak ha. mau hujan pula ni, duh, nak lepak kat sisi tak boleh. Ah, ha, macam itulah contoh-contoh, ya. Marah-marah hujan tak berhenti. Ya. Cari cakap saya. Okey, situasi terancam dan menakutkan juga mengakibatkan perasaan marah, sama ada berbentuk fizikal ataupun mental. Awak tengok eh, saya suka pada situasi terancam dan menakutkan ni. Ya. Cuba bayangkan, kita, okey, kita ambil paling mudahlah. Ya. Kita diganggu diganggu benda gaib contoh amboi oh, saya takutnya, cerita cikgu, ini iya. ini dah merentas apa panggil kulit kan ni. ni dah ha. ke ni okay. tapi tak apa ya yeah. kita diganggu kita akan eh pergi lah pergi lah janganlah kacau saya contoh ya yeah. tetapi awak kena faham di situ ada dua emosi mm -hmm. satu emosi marah satu lagi Nisa, takut. Yes, mm -hmm. tapi kita kena tahu apa yang mendominasi kita waktu tu. Mm -hmm. Marah ke takut? Ya. Yeah. Yang mendominasi kita pada waktu itu adalah takut. takut. Ha, kalau kita marah betul mungkin kita pergi ke benda tu kita tumbuk dia boleh ke? Tumbuk. Tak, tak boleh, malah kan? cikgu aku tak kacau kau jangan ha, kacau aku. Kalau macam, macam tu dia. respon Nisa maksudnya Nisa dia lebih kepada marah daripada takut. Yeah. Ha, okey. Kemudian pengurusan mental dan emosi membantu seseorang menjadi positif dan menerima kelemahan. Kadang-kadang Bukan kadang-kadang lah, senang cerita. Bila awak dapat menguruskan emosi awak ni, mm -hmm. awak pasti akan dapat uh, menjadi seorang yang positif dan yeah. juga dapat menerima kelemahan awak. Betul. Yang penting adalah cuba untuk mengurus mental dan emosi dengan baik. Ya, yeah, penting untuk kita menerima kelemahan dan kekurangan diri. Fokus pada kelebihan. Itu lebih baik untuk meningkatkan orang kata, emosi positif dalam diri, Cikgu. Ya, yeah, betul Nisa. Oh, Okey, jom Cikgu kita teruskan. Seterusnya. Kenapa saya marah? Mari kita lihat mengapa kita kebiasaannya boleh marah. Ya. Okey, sebarang jenis ancaman. Kecaman rakan, kekecewaan, takut tersingkir, pengalaman pahit, ketagihan alat peranti. Ha. Sama lagi tergilan, cemburu, kritikan, perasaan bersalah. Okey, saya tak akan cerita semua ni. Saya ya. cuma akan pandang pada beberapa perkara di sini saja. Baik. Kecaman rakan yang berkaitan dengan pelajar-pelajar zaman sekarang ni. Hmm. Kita kebiasaannya, bila kita berada dalam satu situasi yang... Uh, sebagai contoh kawan-kawan kita semua rasa kita eh dia ni tak cool lah kita yeah. akan rasa macam eh teruknya kenapa kau cakap macam tu kat aku yeah. dan benda ni akan mendatangkan kita rasa rasa apa ni marah. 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 mestilah kau tak cool lah eh apa pula tak cool saya pernah contoh sendiri sendiri eh okay. ya. Dulu uh, saya ni jenis yang budak-budak selebet. Ha, oh, orang yeah. yang selebet apa? Slebet. Kalau selebet usup-usup tu ayam. Selebet lebih lah, macam selikih je. Mm -hmm. So orang pun cakap kau ni cuma pakai yang kemas-kemas sikit. Mm -hmm. Tapi saya bukan menerima kritikan tu dengan baik. Ya. Yeah. Benda tu menjadikan saya marah. Eh apa pula ni gaya diri. Betul? Saya. Mm -hmm. Tu pulang pada saya nak jadi macam ni. Okey, kemudian kecewa. Sangat ber uh, berkait rapat dengan pelajar-pelajar. Kecewa yeah. sebab apa? Kebiasaannya disebabkan oleh Pelajaran. Cinta. cinta saya nak terus terang. Saya tak nak tak nak pelajaran tak. Saya tak nak cinta macam tu. Saya nak cerita cinta. Kebiasaannya Biasanya kan bila Tapi kecewa. Tapi so ini saya ke sebenarnya? Eh, Nisa, ada kaitan ke? Tak mahu eh. apa? Tak, tak, tak ada kaitan. Ada kaitan. Lah. Saya Turu tak ada. Okey, okay. silakan cikgu. Kekecewaan. Kebiasaannya mereka ni akan rasa kecewa hmm. apabila ditinggalkan saya terus terang sebab banyak isu ni ditanyakan pada saya dalam kelas yeah, cikgu uh, macam mana saya kecewa ni jadi saya boleh katakan kekecewaan lebih kepada daripada segi percintaan yeah. okey uh, ketagih alat peranti saya percaya anda semua pernah tengok uh, video di YouTube ataupun Facebook mm -hmm. yang kita nampak orang sampai bergaduh-gaduh disebabkan game betul. disebabkan alat peranti uh, jadi sampai mak bapak pun kadang nak nasihatkan anak nak minta maaf nak nasihatkan anak pun mm -hmm. mereka takut yeah. bila tegur sikit eh sudahlah jangan lama lagi mak ni ganggu lah saya nak main ni saya dah nak nak tengah mobile legend lah ni. ni ha yeah. nak rank eh rank saya tak nak, tahu nak kan. nak push rank nak push rank mm -hmm. jadi masalah-masalah macam nilah yang membuatkan kemarahan Timbul di kalangan yeah. Orang zaman sekarang Fasha Dan remaja Farsha sengih je Bila kita sebut pasal push rank ah, Biasa ni Ya yeah, ah. Farsha Saya tahu Farsha dengan Amal. Bukan Farsha dengan Amal. Empat-empat tu yeah, Tidak ada halangan Dalam bermain permainan video Janji tidak berlebihan Dan tidak mengganggu Jadual harian yang lain Baik Betul cik. Nisa hmm. Okey Seterusnya kita pergi uh, Okey minta maaf yeah. Saya nak tanya Nak tanya soalan kepada Aina Ya yeah, silakan Aina. Awak kawan-kawan awak awak rasa kan? Bukan kawan-kawan lah. Di usia awak ni kan, hmm. apa yang membuatkan awak marah? Bukan awaklah, hmm. awak lah. Nanti buka. Apa antara faktor yang membuatkan yes, kebiasaannya. Aina marah? Ha -ha. um, ya. Kena ejek, waktu kena ejek gitu. Oh, kena ejek. Kena ejik. Yeah. Aina, jangan sedih. Oh, saya rasa yeah. soalan saya ni membuatkan dia sedih sebab terjadi pada diri dia. Yeah. Kot, saya... Aina, ya. Kau saya... Ya. Ha oh, yeah. dah kita tukarlah, kita terus. Saya faham perasaan lah. tu Aina. Hmm. Saya faham perasaan. Alah kita teruskan kita teruskan. Yeah. Aina jangan sedih nanti saya belanja KFC. Ya. Yeah. Okey ini sambungan yeah. ni eh. Okey rasa malu tidak berguna kesan ketagihan dan okey yang ni saya nak cerita tentang yeah. kesan ketagihan dan penyalahgunaan bahan. Mm -hmm. Dulu waktu saya sekolah pernah ada satu fasa yang mana kami memanggil uh, orang untuk datang motivasi. Kem motivasi kan. Mm -hmm. Kemudian bila datang seorang facilitator ni dia cakap apa tahu? Okey, uh, saya dulu adalah seorang penagih dadah. Kita pun cakap, "Wow." Ah. Sebab untuk budak sekolah, rasa yeah. penagih dadah tu oh, sesuatu Aku yang kan? besar. Oh. Tapi yeah. dia cakap dia dah dia dah, dia dah dia dah masuk ke pusat serenti mm. dah sebagainya dah pemulihan dah melalui yeah. fasa pemulihan. Jadi, apa yang terjadi pada dia adalah ketika dia menagih dadah, dia menceritakan pada kami setiap tangan, kaki dan tubuh dia ini pernah menyentuh ibu dia disebab masuk saya sentuh adalah pukul, pukul ibu, dia. ibu dia disebabkan oleh dadah dan diperlukan wang hmm. untuk beli dadah nampak hmm. betapa dadah ni merosakkan kita punya mental kita emosi kita, ya. emosi kita baik. mengganggu okey kemudian berpindah rumah atau sekolah tidak sanggup terima tanggungjawab gagal memenuhi harapan atau jangkaan diri sendiri ini adalah perkara-perkara yang banyak terjadi membuatkan kemarahan itu hmm. membangkit baik seterusnya Marah selalu diri binasa kita akan lihat implikasi marah kepada diri kita okey kita akan mengalami sakit kepala meningkatkan risiko mengalami strok mm -hmm. menjelaskan menjejaskan keupayaan sistem imuniti badan Masalah kulit seperti eczema boleh jadi. Ya, yeah, betul. Mungkin macam apa kaitan kulit dengan mental emosi? Kalau memosik. perempuan, cikgu, kalau stres selalu boleh naik jerawat. So, ah, so jangan stres. Senyum je, positif ah, je. It's juga you ah, Perempuan ke lelaki pun juga. Ya, yeah, sama-sama. Sama, -sama, sama je. kan? Okey. Risiko kemurungan dan masalah sakit jiwa, masalah pemakanan dan penghadaman, insomnia, mm -hmm. sukar untuk tidur meningkatkan tahap kebimbangan mempercepatkan proses penuaan cepat tua orang tua-tua cakap. Yeah. Okey, mendekatkan jangka hayat seseorang memendekkan Mendekkan. minta tahu memendekkan jangka hayat seseorang, gangguan pernafasan, serangan jantung dan tekanan darah tinggi. Baik, hmm. dekat sini sekali lagi saya nak menekankan pada benda yang paling-paling pada saya berkait rapatlah pada Betul. zaman sekarang. Risiko kemurungan dan masalah sakit jiwa Betul. disebabkan kemarahan. Cuba bayangkan, hanya disebabkan kemarahan hmm. boleh mengakibatkan orang mencederakan diri. Saya suka menggunakan perkataan mencederakan diri. Saya hmm. tak suka menggunakan perkataan yang orang biasa guna. Hmm. Ha. Kenapa, Anda sendiri cik? dapat. Sebab mencederakan diri ini, sebab satu lagi perkataan itu adalah bunuh diri. Kan? Tapi saya, yeah. kalau boleh saya tak nak sebut perkataan itu. Uh, okay. Cuba bayangkan bagaimana seorang yang daripada marah, boleh ubah perasaan itu kepada cuba memper uh, me, menyakiti diri dia sendiri. Mm. Kalau nak ikutkan secara uh, logik, apa masalahnya? Yeah. Tak ada masalah pun sampai kau nak cederakan diri. Mm. Tetapi bila kita fikirkan balik, kita berada pada fasa mental yang berbeza. Betul. Maksudnya mungkin awak mental awak kuat mm -hmm. dan mungkin mental dia ni tak kuat. Maaf mm. saya tak berapa pandai berkata mengenai uh, psikologi, yeah. tetapi ini apalah yang apa yang kita nampak. Faham? Sebab mm -hmm. setengah orang mental dia kuat Awak cakap, eh uh, kau ni tak handsome lah Biasalah memang aku tak handsome Dia mm -hmm. boleh tahan yeah. Tapi cuba bayangkan, eh kau ni tak handsome lah ha. Mungkin disebabkan kata-kata itu Dia simpan sampai ke Samp Sampai ke mati lah yeah. kan Dia simpan sampai bila-bila Dan mengakibatkan dia pada satu fasa yang Bila dah terkumpul benda tu semua Membuatkan dia mencederakan mencelakan diri, diri. Jadi daripada marah tu boleh memudaratkan diri dan kita pun janganlah menimbulkan ataupun mencetuskan kemarahan orang lain. Kita akan sambung sedikit lagi selepas ini kita berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Anda masih menonton Teras di Dedik TV KPM bersama saya Nisa, Cikgu Zul dan rakan-rakan saya dari SMK Taman Datuk Harun. Tadi kita dah berbincang mengenai bagaimana apa marah ataupun kemurungan ataupun masalah emosi boleh berlaku. Jom Cikgu kita sambung sikit lagi. Silakan. Okey, baik. Dan perkara yang kedua yang saya nak pegang tekankan di sini ya. adalah serangan jantung dan tekanan darah tinggi. Baik. Okey. Pernah tengok cerita Piramli tak? Yang, Yang mana, mana satu cikgu? Ada banyak cikgu. Seniman Bujang Lapuk. Ya. Di mana Diretor Ahmad Nisbu ya. ketika dia sangat marah dia cakap aku tiada kena mengena dalam ini gambar. Ya. Kemudian apa terjadi? Dia collapse dan dia dibawa ke hospital. Nampak tak? Hmm. Hanya disebabkan marah itu maksudnya kita punya jantung tak dapat kapasiti jantung tak dapat menampung kemarahan kita tu baik. sehingga mengakibatkan kita tumbang mm -hmm. okey ini adalah lebih kepada uh, kesihatan, kesihatan lah. lah. ya, ha, okey kita nampak di situ ha, itu adalah antara perkara-perkara yang terjadi sekiranya kita marah baik, baik uh, kemudian ada yang saya nak cerita di sini lagi tak mm -hmm. sekarang ni insomnia lah. Insomnia, ya, insomnia, ni insomnia ni sangat bila kita dapat insomnia ni dia bukan hanya mempengaruhi kita punya gangguan tidur saja tetapi dia mempengaruhi kita punya kesihatan seluruhnya mm -hmm. jaga ya seterusnya mari kita lihat pada perubahan yang berlaku semasa mengalami kemarahan jadi mm -hmm. sini perubahan fizikal berpeluh menggigil otot tegang kadar pernafasan meningkat mm -hmm. ini adalah satu bukan satu perkara ini adalah empat perkara yang sangat normal yeah. okey biasa kalau mungkin adik-adik kita ni tak ingat kod mm -hmm. Haogen. Haogen, oh ha Haugern ahli gusti yang sangat terkenal setiap kali dia marah tangan dia dia akan macam ya. tu. Ya, saya ingat cikgu. Ha, ingat. Saya tengok ha, dulu. Ni... Macam ni. Pukul mah? rumah? Ha. Pukul 11 ha. pukul dulu kan? Ha. Saya tak ingat lebih ha. kuranglah. Nampak tak? TV 3. Ha, jadi dia menggigil. Ha. walaupun itu hanya lakonan, ya. tetapi dia menunjukkan situasi yang sebenar bila ya. kita marah. Otot kita tegang. Ini disebabkan oleh dia lebih kepada uh, otot tegang ni dia lebih kepada penceritaan ya. dalam biologi. Baik. Dia akan menceritakan tentang kita punya uh, hormon kita yang terhasil apa hmm. uh, jadi benda-benda ni akan mengakibatkan perkara ini terjadi kadar pernafasan meningkat naik yeah. turun, turun pernafasan jadi itu adalah perkara yang terjadi hmm. sekiranya daripada perubahan fizikal eh perubahan fizikal yang terjadi sekiranya kita marah lihat okay. pada perubahan tingkah laku cikgu cikgu saya rasa saya nak minta tolong kawan saya lah kita nak dengar suara-suara ha. mereka ni mungkin kita boleh minta tolong Farsha boleh tak bacakan apa perubahan tingkah laku ha. yang tertera Bagus. di skrin okey baca daripada poin pertama sehingga ke poin terakhir Silakan, kan, Fasha. Perubahan tingkah laku. Ia. Yeah. Yang pertama percakapan semakin cepat dan kuat. Mm -hmm. Yang kedua menuding jari. Yang ketiga memaki. Ia. Yeah. Keempat sensitif. Mm -hmm. Kelima agresif. Keenam, nada suara tinggi. Ya, terima kasih Farsha. Mungkin kita boleh tanya kawan-kawan kita, dalam keenam-enam perubahan tingkah laku ni ada tak yang berlaku pada diri bila marah? Saya nak tanya kepada Hanisha. Hanisha, kalau awak marah kan, apa antara perubahan tingkah laku yang awak perasan berlaku pada diri awak? Yang pertama, ya. Oh, cakap... awak jadi awak jadi macam ni yang pertama awak jadi cakap cepat cakap kuat dia cakap cepat cakap kuat dia ya yeah. ah yeah. biasa berlaku macam tu lah. tapi saya cakap cepat dan kuat sebab saya hosting je Ah, betul. saya tak marah tak, ya tak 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 marah saya tahu yeah. saya tahu ah. nisa tak marah hari ni okey oh, okey okay. baik mari kita tengok satu-satu hmm. perkara ni yeah. percakapan semakin cepat dan kuat baik. biasanya bila orang marah ni hmm. dia akan cakap percakapan ni laju yeah. sebagai contoh kena ada kereta langgar kereta kita. Ha. Lepas tu kita pun keluar. Lepas tu yeah. cakap, eh, hey, awak ni apa masalah sorry, awak? Sorry, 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 sorry buat kita. Ha, eh. sorry, sorry buat tengah buat kita kan, langgar. Lepas tu, Betul? orang tu pula keluar. Eh, hey, apa Lepas. masalah awak ni? Ha? Awak langgar kereta saya, ha. awak tak nampak ke mana awak ha. belajar buat kereta? Yeah. Makin laju. Saya pun macam takut ni. Ha, biasa kita pula kat ni, marah-marah ni. Cuba relax dia. Yeah. dalam hati kita lah, takkan hmm. kita nak balas. Betul. Tapi, uh, benda ni memang selalu terjadi. Hmm. Jadi, apa yang patut kita faham di sini adalah, Situasi ini adalah sangat sinonim dengan orang yang sedang marah. Yeah. Dan kita tengok pula poin yang kedua, menunding jari. Mm -hmm. Biasa tak kita tengok, eh, ni awak lah ni. ni. Awak langgar kita saya. Ha, jadi benda ni, tangan ni adalah automatik. Benda-benda mm -hmm. yang terjadi ni semua adalah benda yang kita tak kawal. Betul. Bang, ada orang marah. Eh, awak ni. Apa masalah awak? Tak ada kita jumpa orang macam tu. Kalau jumpa pun tak kira Mungkin tangan ikat tu. Nak kata satu dalam seribu pun mustahil juga. satu dalam sejuta kot. Ha, kan? Jadi menuding-nuding jari, bantu memaki. Eh, kau hijau, kau hijau. Sebagai contoh lah. Kan? Mengeluarkan kata-kata yang kesat. kalau kalau saya nak kata kesat, jadi saya pilih yang hijau tu je lah kot. itu je lah yang saya boleh, paling maki pun itulah saya boleh cakap kat sini. Konon. Lepas tu, sensitif. Bila orang tengah marah ni, biasanya dia akan sensitif. Sensitif dia lebih sikit. Kan? Contohnya lah, awak uh, tengah bergaduh-gaduh ni yeah. bergaduhlah saya ambil contoh uh, kereta tadi saya suka bagi contoh sebab yeah. contoh adalah contoh yang contoh adalah contoh yang mudah ya yeah, cikgu <laughs> apa ayat macam tu kan tapi okey tetapi bila sensitif awak berada dalam satu keadaan sensitif mm -hmm. awak tengah marah orang buat apa ke awak sebagai contoh awak tengah bergaduh-gaduh ni kan patut orang pukul awak kan ah waktu tu makin naik kita punya darah kita mm -hmm. makin kita marah itu adalah benda-benda yang terjadi sensitif kemudian right. agresif tidak pernah lagi saya jumpa orang marah di dalam keadaan eh kenapa pelanggan kita saya ni jarang kita jumpa biasanya dia akan keluar kalau ada apa steering lock dia pegang jalan ha dibawa semua benda yang hmm. kalau ada buku ataupun lima ataupun daripada tu. bahasa tubuhnya kita dapat lihat orang itu berlaku agresif. Betul. macam eh macam tubuh tu. Kan? Yes. Ah okay. tapi tapi kalau eh macam tu je tak Haa. apa kalau Haa. dia terus shoot Haa. muka orang tu ah eh, itu masalah juga. Ya. Okey kemudian nada suara tinggi macam tadilah. Mm -mm. Bila bercakap nak menjerit je. Mm -mm. Padahal boleh cakap elok-elok. Kenapa awak langgar kereta saya tapi kenapa awak langgar kereta saya ni? Apa oh, masalah awak Maksudu ni? Awak sahaja. tak bawa kereta ke? Dia akan jadi benda-benda macam tu. Faham? Ah jadi nada suara pun tinggi. Okey. Mm. Uh, seterusnya. Baik cikgu. Okey, urus kemarahan, kawal kehidupan. Mm -hmm. Ini adalah step langkah-langkah dia yang boleh kita lakukan sekiranya kita tengah marah. Betul. Ni waktu tengah marah yeah. eh, bukannya kita dah balik rumah baru nak entah so, fikir tengah balik. Okey, apa langkah yang dia boleh ambil? So, itu... Waktu tengah marah kena buat step ni. Dah balik nak fikir yeah. dah terlambat. Yeah. Ha, waktu tu awak dah habis pukul orang mm -hmm. dah. Jadi, kat sini urus kemarahan kawal kehidupan step yang pertama yeah. berhenti melakukan sebarang aktiviti sebagai yeah. contoh awak tengah marah-marah uh, tu kan dah lah letak je cangkul awak katakan sedang menyangkul yeah. lah okay, jalan masuk rumah uh, kemudian cuba bertenang mm -hmm. bertenang balik Sebab Bila nafas yes yeah. yeah, tarik nafas lepas uh, sebabnya bila kita marah benda-benda ni semua jadi tak rational ya yeah untuk orang yang tengah marah mm -hmm. apa pula aku nak sabar aku nak cuba bertenang tak tapi sebenarnya itu adalah cara yang patut kita lakukan lah. cuba bertenang relax balik tetapi di sini apa yang kita nampak adalah ada cara masing-masing yang orang bertenang sebagai contoh saya bagi contoh yeah. uh, orang bertenang dengan cara mengira mm -hmm. satu dua tiga empat ah, tenang contoh yeah. bukan semua orang boleh buat saya okay. ada cara saya cikgu ah, saya akan jika. kira tiga enam sembilan dua oh, ya, belas saya tengah dia, me, orang kata apa distract otak saya daripada oh. punca kemarahan. So saya buat sifir. Oh, sifir, eh? Ha, saya satu dua tiga je. Baguslah Nisa. Okey, cuba bertenang. Tapi kalau uh, dalam dalam Islamnya kita biasanya yeah. beristighfar. ber Istighfar, astaghfirullahaladzim, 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 astaghfir, astaghfir, sabar, sabar. sabar berzikir. Ha, berzikir. Itu adalah uh, untuk dalam Islamnya. Lah, Islamic Islamik, Islamik cara dia. Lepas tu tinggalkan punca kemarahan. Sebagai contoh, kita tengah uh, marah kat kawan kita hmm. disebabkan oleh uh, kerja sekolah. Kerja sekolah. Uh, hmm. kawan kita dengan kita dah buat kerja sekolah tu sama-sama. Yeah. Lepas tu bergaduh-gaduh-gaduh. Hmm. Soalan kau salah lah. Eh, aku pula soalan aku salah. Lepas bergadu tu bergaduh-gaduh-gaduh. Hmm. Letak jalan. Tinggalkan dulu. Tinggalkan. Okay. Tinggalkan kawasan yang uh, negatif tadi tu. Baik. Kemudian berfikir sebelum bercakap. Ini, ini paling ini... susah nak buat cikgu yes. bila tengah marah. Betul. Ha, Kadang saya pun dah. Nisa pun kalau Nisa cakap macam tu yeah. saya yang uh, macam ni macam apa lagi kan macam apa sebenarnya tu yeah. saya tak cakap tapi saya tak berani saya ni jadi bila kita bercakap mm -hmm. kita akan lebih kepada macam saya cakap tadi dia adalah involuntary yang kita tak dapat kawal betul ha, jadi bila benda ni terjadi boleh katakan sukar ataupun mustahil untuk kita kawal percakapan tapi sekiranya kita melalui proses atas tadi tu mm -hmm. boleh mesti boleh Ha, kemudian berfikir sebelum cakap itu yang sampai keluar hijau tadi tu yeah. ha, itu kena hati-hati kemudian gunakan kata ganti diri pertama saya ah ha, yang ini pun biasa kan kalau kita nampak mula-mulanya sopannya bila dah gaduh keluar aku kau aku engkau yeah. dia mereka semua saya keluar daripada saya awak kan. saya awak terus oi kau ni yeah. gitu <laughs> kan dia punya marah tu macam yeah. uh, kena nak keluarkan perkataan yang bukan-bukan yang, ha, ya. yang tak baik lepas tu mencari jalan penyelesaian kalau baik. awak hanya tinggalkan Mana tadi tinggalkan puji kemarahan uh -huh. apa akan jadi dengan awak punya uh, masalah, masalah tu, tadi tu tak selesai cikgu? adakah awak akan tinggalkan atau uh -huh. pergi saja tak dia tak akan selesai jadi ini adalah penting uh -huh. ini penting disebabkan oleh kalau awak tak selesaikan masalah tu benda yeah. tu akan berada di situ sampai bila-bila baik okey okay. kemudian dapatkan bantuan okey uh -huh. untuk pelajar-pelajar saya ini... Yeah. ada cikgu kaunseling dia uh -huh. ada cikgu Satia ada cikgu Ilya mereka yeah. dapat bantu dan mereka antara pelajar ni yang selalu pergi ke bilik uh, yeah. kaunseling tu mm -hmm. jadi benda-benda ni sangat membantulah Terutama Betul. sekali untuk belajar di sekolah ya, dan orang luar pun sama. Saya nak kongsikan cikgu, saya nak kongsikan kalau kita ada kawan-kawan yang sering berjumpa dengan guru-guru kaunseling, -guru jangan ada stigma oh mereka ni bermasalah. Tidak sebenarnya mungkin perlukan bantuan, sokongan yang lebih, motivasi yang lebih. Ha jadi jangan ada stigma terhadap kawan-kawan yang mendapatkan bantuan daripada guru-guru kaunseling -guru kerana saya rasa ramai murid-murid di sekolah dia jadi takut atau malu nak jumpa guru kaunseling kalau ada masalah sebab apa? Kata-kata rakan-rakan, kecam rakan-rakan seperti yang kita belajar sebentar tadi. Saya nak tanya kepada kawan saya boleh cikgu? Boleh, silakan. Saya nak tanya... Mereka pada bersedia. siapa namanya ya uh, Amar. Amar yang cikgu kata paling comel tu. Hmm. <laughs> Okey Amar, kalau Amar marah kan. Marah ni kawan ni kan. Apa yang Amar buat biasanya? Um, biasanya tenang diri dulu lah. Tenang diri dulu. Awak bertenang macam mana? Bertenang macam ni je ke atau bertenang tak nafas ke macam mana? Ingat benda lain. Ingat aku benda hmm, lain. Bagus, Awak bagus. sama macam saya dia distract hmm. fikiran dia. Okey bagus. Saya nak tanya kalau uh, uh, kawan saya bernama Aina lah ya. Aina ni marah ni marah betul ni. Adik ni ambil pula baju tak bagi tahu, pakai tak basuh kan. Marah ni adik ni ish kan geram nak cubit cubit tapi kena bertenang. Apa yang Aina selalu lakukan kalau ada dalam situasi macam ni? Um saya main dengan kucing saya. Saya oh. belai dia. Bangga kucing. Pujo ada kucing. Kan? Bagus. Saya pun ada kucing dekat rumah. Kita boleh jadi kawan. Okey, baiklah. Ha, terima kasih tu kawan-kawan kita. Mereka ada cara mereka sendiri, cikgu. Hmm. Hmm. Okey, jadi oh, tapi uh, Nisa dah tanya awal. Ya. Bagaimana dengan anda? Saya baru ya. nak tanya pelajar-pelajar ha, ha. kita ni. Cikgu okay. boleh sambung tanya yang lain. Siapa tadi yang tak jawab okay. lagi? Untuk ke, fasha Hanisya ke, ha. Fasyah ke? Haah. Tok Bagaimanakah cara awak mengawal awak punya kemarahan sekiranya awak marah? saya nak kawal saya suka dengar lagu ah dengar lagu fasha boleh nyanyi lagu yang perlahan boleh nyanyi. tak anda ingat ah baru yang dia nyanyi tadi lagu-lagu macam mana fasha lagu macam mana yang awak awak suka dengar saya lagu, lagu -lagu macam lagu lagu-lagu macam lagu cinta ah oh. oh. cinta Lagu-lagu yang membuat perasaan. Jadi, itu membuatkan Farsha lebih yeah. tenang. Saya tak pasti Farsha ni kalau dia marah macam mana. Sebab Farsha kalau senyum, manis ya. dia orangnya. Yeah. Ya, saya okay. pun tak pernah nampak Farsha marah dekat okay. kawan-kawan. Kalau siapa tadi? Uh, Aina? ya? Uh, Aina atau Hanisya tadi saya tanya tadi? Tadi Aina. Aina. Kita tanya Hanisya. Soalan, Tim. Okey, macam mana? Kalau saya pula. Kalau saya flat saya akan tenangkan diri macam yang Amal buat tapi cara dia berlainan sikit. Macam mana tu? Lain dia macam mana tu? Macam saya kalau kita dalam keadaan berdiri saya akan duduk kalau, oh. kalau dalam keadaan duduk saya akan berdiri. Bagus-bagus saranan. Saranan dalam Islam macam tu? Ya. Bila kita marah sedang berdiri duduk kalau ya. kita tengah duduk waktu tu kita marah kita baring. Ya. Ha bagus-bagus. Cikgu bagus. boleh kongsikan apa lagi antara cara-cara lain? yang murid-murid boleh lakukan dalam kapasiti okay. mereka. lah. Ada banyak cara, sebenarnya ada okay. banyak cara. Okey, sebagai contoh eh yeah. dekat kalau saya tak silap di di UK ke kalau saya tak silap. Yeah. Ada sebuah tempat ataupun mm -hmm. uh, kedai yang yeah. mana mereka menyediakan tempat orang untuk melepaskan Uish. menempiaskan marah. Macam mana tu? Mereka pergilah. Ha, bagus sangat bagus tempat tu. Uh -huh. Ha, tapi dia tempat sebab kat UK kan kita yeah. kat Malaysia tak ada lagi tempat macam tu. Ke sana kita bayar berapa yang diperuntukkan hmm. kemudian bawa tukul bawa apa semua kan oh. kita hancurkan benda-benda kat dalam tu. Oh, Pinggan wow. ke TV ke ada benda tu. Wah. Ha jadi tempat tu ada. Maksudnya orang buat bisnes yang eh, benda ni. Betul. Ha, kat Malaysia belum ada. Siapa rasa nak buat buat tapi saya rasa tak dibenarkan. kot kan. Eh. Yeah. Macam tempat yang terlalu terlalu mm -hmm. tak elok untuk dikunjungi Menarik. Ah ha. ha, satu cara yang agak menarik untuk melepaskan marah tapi kita ada banyak lagi cara lain ada. yang lebih selamat. Okey. Hmm, okay. Kemudian okey contoh saya sendiri saya hmm. pernah berhadapan dengan seorang satu jiranlah. Yeah. Kalau dia tengok ni ah minta maaf eh. Okey dia pernah marah dekat saya disebabkan hmm. oleh uh, Cara saya parking Parking Baik. kereta Jadi dia lah macam-macam Dia cakap uh, Apa Pakai baju cantik-cantik Apa semua kan mm -hmm. Kenapa uh, Parking kereta pun tak yeah. Kau Belajar parking kereta kat mana ha, Jadi Saya waktu tu Marah mm -hmm. Saya marahnya lah Kenapa lah Sampai hari walaupun saya rasa macam Kenapa tak balas Apa yang dia cakap tadi tu kan yeah. Saya nak cakap Apa kaitan kereta saya punya parking Dengan saya punya baju yeah. Saya nak cakap macam tu Tapi bila saya fikir balik kan sekarang Saya bersyukur Tindakan saya itu adalah Satu tindakan yang paling bagus Iaitu mm -hmm. Saya senyum dekat dia bang. Okey, sorry bang, terima kasih sebab hari hmm. ni kan. Dan mulai daripada hari tu, setiap kali jumpa dia, even sebelum tu pun, hmm. saya jumpa dia saya akan bagi salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dan sekarang ni, abang ni bila jumpa saya, dia jadi ramah. Aha. Dia jadi peramah. Kadang-kadang yeah. saya pula apa aku nak cakap eh? Ya, cakap yeah. banyak sangat, seronok sangat bila bersembang ni. Ah, itulah perkara-perkara yang terjadi yang boleh kita gunakan bila kita marah. Ya, yeah, okay. dalam situasi yang mana mungkin kita marah akan sesuatu atau ada sesuatu yang menyebabkan kemarahan kita, tak semestinya kita kena balas kan, cikgu betul. kan? Ha, tak setiap masa kita nak kena, balas marah hmm, balik, betul. tak boleh." Kan ha. ada masa kalau kita boleh bertenang, kita boleh senyap, kita senyap. Mungkin cara itu lebih baik untuk menyelesaikan satu masalah. Contoh macam cikgu Zul tadi dah berbaik pula dengan jirannya, hmm, rama pula dengan jirannya. Dan kalau kita dimarahi di atas kesalahan sendiri, kita mestilah akui Betul. kesalahan tersebut. Macam kita tadi lah menerima kelemahan dan kekurangan diri. Sebab yes. kita tak terlepas daripada membuat uh, ataupun membuat kesilapan. Betul ya, ni. Ada okay. lagi tak nak saya beritahu lagi cara lain? Ya Banyak cikgu, aja. Ini boleh saya, boleh. Saya bawa ni. Ha? Ni kenapa ni ada di sini? Ni saya bawa anak saya punya ha? dragon. Bukan dragon ya. apa tadi ya? Buaya. Buaya anak saya ni. Buaya di darat. Antaranya adalah... Saya belikan ni untuk yeah. dia melepaskan dia punya marah. Yeah. Tak marah pun, tapi ha. untuk dia belajar untuk uh, menguruskan emosi Menyalurkan dia. Menyalurkan stres Jadi bila dia ada benda ni, dia akan pukul benda ni. Ha. Benda ni jatuh akan naik balik. Yeah. Ha, tapi apa yang terjadi? Tak naik dah. Yeah. Anak saya dah hancur kan. Ha. Pasir ha. dalam dah rosak dah. Okey. Yeah. Jadi ini satu yeah. untuk kita lepaskan marah. Untuk yang dewasa mm -hmm. adalah dengan tumbuk punching bag. Tumbuk Haa, punching kalau bag. Kalau ada punching bag boleh tumbuk ataupun oh, pergi, pergi gym lah. Gym. Yes, Haa, di stone, gym ada. Stok. Betul. Okay. Kemudian ini saya bawa bulan anak saya banyak barang anak saya hmm. saya bawa. Ini adalah uh, stress ball. Baik. Ha, tapi ni bukan stress bola. Ada stress ball yang memang spesifik untuk ni. Ya. Genggam. Kan kita biasa kalau kita marah kita Betul. genggam kan? Benda genggam. ni dapat melepaskan kita punya perasaan marah tu ke arah sini. Baik, pegang, pegang, cikgu. pegang. Kemudian ada lagi melalui lukisan. Lukisan. Kenapa yang lukisan? Yang ini pula adalah lukisan, lukisan. lukisan. Isteri saya, bukan, yeah. sebab dia dia bukan sebab dia marah, lukis ni bukan sebab dia marah. Sebab saya bagi dia ni je, dia lukis. Dia memang suka melukis. Mm -hmm. Tetapi sekiranya kita ada perasaan marah, kita lepaskan marah kita pada lukisan. Lukis, lukisan. lukis, lukis. Baiklah. Setengah orang cakap, yeah. melalui lukisan pun kita akan dapat tahu emosi orang tu. Betul. Yes. Sesuatu lukisan menggambarkan sesuatu emosi sang pelukis. Kita akan beraksi seketika. kita akan sambung selepas ini di teras diri TV KPN. Betul. Mm -hmm. kembali menonton teras di Didik TV KPM masih bersama saya Nisa dan juga rakan-rakan saya dari SMK Taman Datuk Harun dan Cikgu Guzul tentang topik kita hari ini iaitu pengurusan mental dan emosi. Nisa nengatkan kepada anda semua walaupun kita kena patuh pada SOP tetaplah jaga jarak fizikal, apa guna hand sanitizer, cuci tangan dengan bersih, pakai pelitup muka dan sebagainya. Berhati-hatilah kerana kita masih belum menang melawan COVID-19. Baiklah cikgu, saya nak sebutkan sedikit cikgu ya. Sambutan Hari Guru tidak lama lagi iaitu pada 16 Mei. 16 Mei. kita Betul. akan sambut hari guru di mana tema guru uh, hari guru tahun ini sama seperti tahun lalu iaitu berguru demi ilmu bina generasi, generasi baharu. Baiklah cikgu, tadi kita dah tanya, kawan-kawan kita ada yang main dengan kucing lah, nak uruskan emosi mereka, ada yang dengar lagu, tak ada ke yang suka membaca? Ada ke orang nak apa hilangkan stres itu cikgu dia membaca? Ada ke orang macam tu? Ada, sebenarnya ya. orang Pelbagai cara. Mm -hmm. ada Kita kena kenal diri kita sendiri. Betul. Setengah orang dia tahu cara dia adalah melalui membaca. membaca. Setengah orang dia tahu melalui uh, menggunakan lebih kekerasan. Macam saya cakap yeah. tadi kan, pergi ke tempat untuk kita rosakkan barang apa semua itu. Jadi mm -hmm. adalah perkara-perkara kita kena kenal diri kita mm -hmm. supaya kita tahu macam mana cara nak mechannelkan kita yeah, punya kemarahan. Membaca itu mesti ada. Betul? Percaya cakap saya. Mesti ada orang yang mm -hmm. menggunakan uh, buku yeah. ataupun novel untuk Menghilangkan kemarahan dia Mesti Sebab ada. saya percaya cikgu Bila kita baca Sesuatu buku Contohlah novel kan Novel ni macam Bawa kita ke alam yang lain Jadi dia dah uh, Distract Atau dia dah apa, Alihkan perhatian kita Kepada sesuatu perkara yang lain Macam kawan kita tadi Cakap dengan lagu Lagu cinta Jadi hmm. mungkin perasaan tu Oh dia tenang sikitlah lah Dengan hmm. lagu yang oh, Mendayu-dayu hmm. Macam tu kan Ada yang main dengan kucing Sama lah Macam saya main dengan kucing Ada yang Apa tadi ha bertenang siapa tadi bagi tahu kan konsep-konsep ni cikgu mungkin ada antara cara lain seperti stress ball apa kalau kita tumbuk patung tu dan juga lukisan apa cara lain yang selamat contohnya murid-murid nak lakukan di rumah untuk oh mengurangkan rasa emosi. Okey, untuk murid-murid apa mm. yang mereka boleh lakukan di rumah adalah yeah. kita perlu bercakap dengan seseorang. Mm -hmm. Biasanya pelajar perempuan dia rapat dengan ibu. Ibu. Uh -huh. Untuk eh, saya yang rapat dengan ayah. Ah, oh, uh -huh. ada boleh juga, lah. ada juga macam tu. Yeah. Okey, untuk situasi yang macam tu, mm -hmm. bila kita rasa kita marah, kita perlu me mm -hmm. memberitahu seseorang. Mm -hmm. Jangan kita simpan itu yang banyak terjadi orang mencederakan diri sendiri sebab betul. mereka terlalu menyimpan benda ni ke dalam hmm. diri mereka bila terlalu menyimpan sampai satu masa dia akan burst out hmm. dia akan meletup meletup tu kita tak akan nampak ada ke meletup macam bom tak bukan macam yeah. bom dia meletup di dalam bila Letup? dia meletup di dalam benda ni orang tak akan nampak letupan emosi cikgu ya yes betul uh, istilah yang sangat tepat saya rasa tu letupan okay. emosi tepat ah. emosi jadi perkara ini kita kalau kita simpan dia akan jadi pada diri kita saja yeah. tapi apa yang perlu kita lakukan adalah cari orang untuk menceritakan masalah kita. Yeah. Ibu, bapa kakak, kawan, kawan uh, guru, siapa kaunseling. Lagi? guru kaunseling paling sangat disarankan mm -hmm. uh, sebab kalau awak simpan seorang diri, yeah. dikuatiri awak akan tergolong dengan orang akan memudaratkan dia. diri sendiri Baik. akan uh, mengakibatkan pelajaran terganggu dan sebagainya. Saya nak tanya pada Aina boleh ya Aina Ha, awak rasa kan, pernah tak awak menghadapi masalah ataupun stres dalam pelajaran? Kawan-kawan ni tak membantu lah, cikgu tak membantu lah macam mana ya? Ha, pernah tak? Pernah. Jadi apa yang awak lakukan untuk hadapi masalah emosi tersebut? Saya bertenang, saya dengar lagu juga. Hmm. Adakah bila awak ada dengan masalah cikgu. dengan kawan-kawan, awak pergi tak selesaikan masalah tu dengan kawan-kawan? ah selesai kan. Macam mana berbincang ke atau bergaduh ke? Ha saya akan berbincang. Berbincang. Okey, baiklah. Saya nak tanya pada Farsha. Ah ha, Farsha, kalau ada masalah, contohnya masalah dengan keluarga. Apa yang biasa awak lakukan? Siapa kepada siapa awak akan luahkan? Ibu bapa. Ibu bapa. Ha Kalau ada masalah apa yang awak tak puas hati awak cakap dengan ibu bapa awak lah ya. Ya, yeah, yeah. baiklah. Itu okay. Uh, antara cara ya. Ah, uh, antara cara. Okey, saya nak buat confession di sini ya, yeah, confession. Silakan. Oh, pengakuan okay. pula ya. Yeah. Untuk saya, uh, ni mak saya nanti tengok ni. Ah, <laughs> uh, pernah satu ketika dahulu, uh, sebab saya mungkin terlalu terlalu a uh, menyimpan bukan menyimpan yeah. lah, lebih mungkin kepada. Mungkin masa tu waktu muda, cikgu, uh, tak fikir apa-apa. dia so, so saya... mereka ni. Yeah. Marah kan? Lepas tu uh, saya cakap dengan mak saya sampai saya menangis. Saya rasa waktu tu, tu pertama kali kot saya nangis depan mak saya. Yeah. Uh, jadi pada waktu tu saya rasa macam, oh bila kita menangis, sekarang ni lah saya fikir, bila kita menangis, kita luahkan benda tu, terutama sekali dengan orang kita sayang, benda tu akan sangat membantu sangat kita. Melegakan, sangat ya? melegakan, betul. Ha, ha sama ha. lah macam saya kalau kita ada kecewaan ya. Ha, saya tak pernah menangis dekat mak saya tiba-tiba satu hari bila dah ada letupan emosi tu menangis. Jadi hmm. dekat situlah kita meluahkan ataupun mengurangkan segala emosi betul. yang besar dalam diri. Jadi supaya dia tidak memudaratkan kita terutamanya kepada rakan-rakan kita di sekolah. Pelbagai faktor boleh menjadi penyebab kepada kemarahan. kita kekecewaan, tak dapat capai ekspektasi ibu bapa, masalah dengan kawan-kawan, cemburu dan sebagainya. Jadi carilah saluran yang betul untuk kita uh, luahkan perasaan tersebut, perasaan marah tersebut dan menyelesaikan masalah dengan baik. Yang penting gunakan cara yang selamat. Ya, kalau anda rasa kemarahan itu tidak terbendung, carilah bantuan. Jangan rasa malu atau takut untuk minta bantuan sesiapa. Baiklah, hmm. cikgu kita pun telah berbincang dengan pelbagai faktor bagaimana nak bertenang. Semua kalau bertenang tak nafas tu biasanya orang kena tak nafas ke atau kena tahan atau beri tak nafas tu okay, nafas macam tu Okey, sebenarnya tak nafas tu ya. nafas ni dia lebih kepada uh, kita buat hari-hari ya, tapi dalam tarik nafas turun nafas uh -huh. untuk kita mengawal kemarahan yeah. dia ada teknik. Baik. Jadi tekniknya macam biasa kita tengok. Okey, biasa orang akan cakap okey tarik nafas. Lepas. Benda ni adalah teknik yang sangat-sangat okay. berguna. Uh -huh. Sebabnya ketika kita tarik nafas, lepas nafas tu kita punya jantung sedang ber uh, dalam keadaan yeah. yang relax. Sebab ...relax. Sebabnya kalau jantung kita bergerak dengan laju bila uh -huh. kita marah. Tapi bila kita buat macam tu, bererti jantung kita akan okey relax sikit, relax sikit. Okey, relaks. Kemudian okay. bila lepas Benda itulah yang membuatkan kita relax sebenarnya. Ya. Dia ada apa konsep sains dia Baik. tapi untuk saya cerita di sini hmm. mungkin nanti kan jadi topik ya. sains pula. Baik, saya ha. so, nak tanya kawan-kawan saya, pernah tak kawan-kawan semua kalau stres dia makan je semua? Hmm. Pernah. Ada macam tu cikgu. Sebenarnya uh, benda ni ya. macam sebenarnya saya yang saya tak cerita tadi ya. adalah tentang pemakanan. Baik, makan ha. kita macam mana, apa hmm. yang terjadi pada kita punya usus bila kita marah? kita punya otak ni ada satu bahagian dalam otak kita hmm. ni akan meng, mengarahkan hormon sejenis hmm. hormon untuk keluar. Saya tak ingat nama hormon hmm. tu dan dia akan hantar ke ke usus kita hmm. dan di situ dia akan bagi tahu okey aku perlukan makan ataupun Lapa. aku tidak perlukan makan. Ha. Jadi bila dia hantar di hormon di situ dia akan mengakibatkan kita asyik lapar aje. Yeah. Hmm, satu asyik lapar lepas tu dia tak akan tak lapar langsung? Ah, ha, ha, ataupun so, tak lapar langsung. dia makin. akan jadi macam tu. Ah, ha, itu adalah benda-benda yang terjadi. Itu dalam sistem badan lah. Mm -hmm. Itu yang kita kena faham adalah sistem badan kita sangat-sangat... Mm. Uh, walaupun mereka ni dalam sistem badan, yeah. tetapi dia punya komunikasi tu sangat cepat. Betul. Pada kita macam, oh sistem. Kalau sistem kita kan, okay, sistem kita ni mungkin mm -hmm. macam slow. Okay, kau kena buat ni dulu macam ni. Tapi dalam badan, dia berlaku dalam split second. Ya, yeah, split mata sub, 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 sub. Sampai kat sini lah. Ya, betul. Sampai kat kaki. Itu adalah perkara-perkara yang ...sangat kita patut bersyukur kepada Allah Wataala ...memiliki mm -hmm. fungsi badan yang sangat bagus macam ni. Baiklah, Cikgu. Kita telah pun tiba di penghujung rancangan. Banyak yang kita boleh kongsikan. Mm -hmm. Tetapi setakat ini sahaja masa yang kita ada... ...mungkin Cikgu boleh beri uh, ring, uh, rumusan ringkas... ...untuk semua penonton di luar sana. Silakan, Cikgu. Baik. Uh, rumusan ringkas yang boleh saya uh, simpulkan di sini yeah. adalah... Pastikan bila kita marah jangan simpan seorang diri. Yeah. Saya, saya tekankan benda yang paling penting di sini, mm. jangan simpan pada seorang diri. Sebab apa yang saya ulang daripada awal tadi adalah mm. tekanan jiwa. Baik. Sekiranya kita simpan benda ni seorang diri, dia akan meletup. Apa tadi? Letupan, letupan, emosi. Lemutan, letupan. emosi. Letupan. Ya Tuhan. <laughs> letupan emosi. Ha, yeah. Letupan emosi ni dia akan mengakibatkan diri kita ni sakit di dalam. Bila Betul. sakit di dalam orang tak nampak. Yeah. Jadi hati-hatilah dengan perkara ini. Dan kalau kita marah dapatkan solusi yang hmm. baik macam yang saya ajarkan tadi. Ya, solusi yang baik betul. dan selamat, selamat untuk diri kita agar kemarin itu tidak memudaratkan. Terima betul. kasih banyak-banyak kepada Cikgu Zul Husni dari SMK Taman Dato' Harun dan rakan-rakan saya dari sekolah yang sama. Terima kasih kerana berkongsi dengan kami berkenaan dengan pengurusan mental Nisa, emosi. sempat untuk emosif. saya saya bagi tahu sesuatu. Apa tu Cikgu? Saya ha. nak katakan dalam dunia ini ada ya. tiga jenis manusia. Tiga jenis manusia? Yang pertama adalah manusia yang nampak sampah, dia kutip, dia buang. Ya. Manusia kedua, hmm. apabila dia nampak sampah, dia berlalu pergi. Ya. Manusia ketiga, apabila dia nampak sampah, tak ada kaitan. Hmm. Tetapi dia adalah sampah itu. Aha. Ha. Renung-renungkan dan selamat beramal. Ya, ha. renung-renungkanlah yes. dan pilih untuk menjadi orang yang bagaimana. baik. Janganlah banyak. jadi orang yang ketiga. Dia ya, adalah sampah. Bermasalah ilah. untuk masyarakat. Baik. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih kepada semua yang menonton kami selama satu jam kami bersiaran. Kita akan jumpa lagi di episod akan datang. Teruskan menonton Saluran Didik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat Hari Raya kepada semua. Selamat Hari Raya. Bye. Esok Raya. Jaga SOP. Yes. Fit uh, pengurusan mental dan emosi adalah satu topik yang sangat penting terutama bagi murid-murid uh, uh, di sekolah menengah dan uh, kita tahu pada zaman yang serba, uh, maju ini uh, pengurusan emosi dan mental adalah satu perkara yang uh, tidak boleh di, di, dipandang ringan terutamanya pada uh, masa kini uh, kita dilanda dengan pelbagai uh, masalah terutama dari emosial dan terkini kita dilanda oleh wabak COVID-19. Jadi pengurusan mental dan emosi murid-murid adalah satu perkara yang perlu di ditingkatkan. Semoga topik yang diajarkan pada hari ini dapat memberi manfaat kepada semua murid di sekolah. Kemarahan merupakan salah satu bidang dalam pendidikan kesihatan di dalam subjek pendidikan jasmani dan kesihatan tingkatan 3. Guru yang mengajar akan dapat membantu murid untuk mengetahui apakah punca-punca kemarahan, apakah kesan kemarahan terhadap fizikal dan juga emosi, serta bagaimana cara untuk membendung kemarahan daripada berlarutan. Harapan saya, setiap remaja akan dapat membantu diri sendiri bagaimana ini mengawal emosi seterusnya bijak dalam mengurus kemarahan yang cerdik tanpa Didik TV KPM